Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita sambung dengan buka surat 131 Soalan nombor 1 Selesaikan masalah berikut Gambar di sebelah menunjukkan harga jual sebuah basikal Harga kos basikal itu ialah RM500 Jadi harga kos RM500 Price tag pada basikal RM600 Price tag tu maksudnya apa? harga jual ialah RM600. Jadi soalan A, hitung untung bagi jualan sebuah basikal. Jika terjual, keuntungan dia adalah RM600 tolak RM500. RM600 tolak RM500 iaitu untung ialah harga jual tolak harga kos. Okay, jadi di sini kosong, kosong, satu. Jadi, keuntungan sebuah pasikal jika terjual adalah RM100. B, jika peniaga ingin mendapat untung sebanyak RM180, berapakah harga jual bagi pasikal itu? Jadi, harga kos ialah RM500. Kalau nak untung 180 kita kena jual dengan harga kita tambah dulu ni 8 ah jadi kena jual dengan harga RM680 kosong, iaitu RM680. Soalan 2 Seorang pekedai mengalami kerugian sebanyak RM1,020 setelah menjual empat buah telefon bimbit model lama yang sama. Harga kos sebuah telefon bimbit ialah RM829. Berapakah harga jual sebuah telefon bimbit itu? Jadi sebabkan Soalan ditanya, berapakah harga jual sebuah telefon bimbit itu? Kita perlu tahu kerugian untuk sebuah telefon bimbit. Okay. Kerugian RM1020 adalah untuk empat buah telefon bimbit model lama yang sama. Jadi kita nak tahu satu, jadi RM1020 bahagi empat. Jadi di sini 120 bahagi 4 4 darab 2 8 kita tolakkan 10 tolak 8 ialah 2 turunkan 2 jadi 22 4 darab 5 20 tolak kita ada baki 2 turunkan kosong jadi 20 ialah 4 darab 5 20 jadi bermaksud kerugian sebuah telefon bimbit ialah RM255. Tapi itu tak menjawab soalan lagi. Okay, jadi dia kata harga kos sebuah telefon bimbit ialah RM829. Berapakah harga jual sebuah telefon bimbit itu? Sebabkan dia kerugian. Dia akan mengalami kerugian. Jadi maksudnya harga jual itu lebih rendah daripada harga kos. Jadi harga jual ialah RM829 tolak kerugian sebuah phone iaitu 255. Jadi 4 Jam 1, 7, 12 dapat 7, 7 tolak 2 adalah 5. Jadi, perkedai itu menjual telefon bimbit itu dengan harga RM574 iaitu dengan kosnya RM829 jadi dia akan rugi RM1,020 untuk 4 telefon ataupun RM255 untuk satu buah telefon. Seterusnya, soalan tiga. Jadual di bawah menunjukkan dua item yang dijual di sebuah butik. Untung bagi kedua-dua item adalah sama. Berapakah harga kos bagi sepasang kasut? Jadi, dikata untung kedua-dua item adalah sama. Jadi, kita tengok beg ini. Harga kos RM1,000 dan harga jual RM1,300. Jadi, maksudnya untung ialah RM300 iaitu 1300 tolak dengan 1000. Jadi keuntungan untuk dua-dua item adalah sama. Jadi maknanya untung untuk kasut juga RM300. Jadi kalau harga jual ialah 1000, 1000 tolak 300 ialah di sini ialah RM700. Soalan empat, gambar di sebelah menunjukkan harga untuk jualan penghabisan stok sebuah kursi urut. Penghabisan stok, harga jualnya adalah RM2700. Encik Liu akan mengalami kerugian RM300 jika dia menjual kursi urut itu dengan harga RM2700. Sekiranya Encik Liu ingin mendapat keuntungan RM400, berapakah harga jual kerusi urut itu? Okay, jadi, soalan ini, pernyataan dia, kalau dia jual dengan harga RM2,700, dia akan mengalami kerugian sebanyak RM300. Jadi, harga, harga apa? Harga kosnya adalah lebih tinggi daripada harga jual. Okay, pada RM2,700. Jadi sekarang ni untuk kita tahu harga kos dia, okey, kos ialah RM2700 harga jual itu tambah dengan dengan berapa dia kerugian dia akan dia alami. 2000 iaitu 300. Jadi maksudnya 00 satu dan 3 dia punya harga kos bagi kerusi urut itu ialah berada pada 3000. Okey? Jadi dia dah beli harga kos dia 3000, dia jual dengan 2700, maksudnya dia rugi 300. Okey, jadi penghabisan stok. Okey. Tetapi kalaulah dia nak untung 400, jadi harga kos ini iaitu RM 3000 tambah saja dengan RM 4 Ratus, Jadi kita akan dapat RM3,400. Jadi itulah harga jual yang sepatutnya jika Encik, Encik Liu nak untung sebanyak RM400. Okay, dan soalan nombor lima, Gambar di sebelah menunjukkan harga kos dua jenis baju kurung. Harga kos eh. Cik Rose mendapat untung RM15 bagi baju kurung kedah. Jadi harga jual dia ialah RM30 tambah RM15 iaitu RM45. Okey. Dan uh, dan 30 bagi baju kurung paham. Jadi harga jual di sini ialah RM30. Jadi RM90. Okey. Hmm. Jadi hasil jualan Cik Ros ialah 360. Berapa pasang kasut jenis baju kurung yang mungkin dijual? Okey, jadi untuk soalan ini ada banyak kemungkinan. Okey, dengan RM360 jadi, kalau kamu tahu sifir sembilan. Sembilan, lapan belas, dua puluh tujuh, tiga puluh enam. Maksudnya, dia mungkin jual kosong baju kurung kedah. Tak ada jualan. Tapi, dia jual empat pasang baju kurung paham. Itu satu kemungkinan. Tiga puluh enam, puluh, empat, tiga ratus. 60. Okey, 360 ni ialah sebab hasil jualan bukan keuntungan eh. Okey, jadi kalaulah kita buat 360 bahagi dengan 45 45 darab berapa ya? Eh? 45 darab 8 ni kod eh. Jadi 45 darab 8. Okey, jadi 04 32 36. Ah, okey. Kalaulah dia jual 8 helai baju kurung kedah Dan kosong helai baju kurung pahang Hasil jualan juga 360 Jadi, ada banyak kemungkinan Mari kita bagi dua kemungkinan lagi Contohnya, kalau cikgu kata Dia jual 2 helai baju kurung pahang Yang ini akan bernilai RM180 sebab 2 darab 90 ialah 180. Dia juga menjual 4 helai. Okey, 4 helai yang ini. Jadi 4 ni bila darab dengan 45 ialah 180. 180 dengan 180 ini ialah 360. Okey. Ha, jadi itu adalah kemungkinannya. Jadi ada lagi tak yang boleh cikgu reka? Boleh je cikgu kata yang ini sembilan darab tiga dua puluh tujuh. Jadi, tiga iaitu RM dua ratus tujuh puluh. Jadi, bila kamu tolak dengan ini, ada sembilan puluh ringgit lagi untuk dijual yang ini. Jadi, yang ini ialah dua darab RM empat puluh lima iaitu sembilan puluh. Okey, jadi kemungkinan iaitu kalau empat helai baju kurung kedah, adalah dua helai baju kurung pahang Dua helai baju kurung kedah Dan tiga helai baju kurung pahang Juga menghasilkan RM360 Okey soalan enam Gambar di sebelah menunjukkan harga jual dan peratus diskaun sebuah penyaman udara. Puan Ida ingin membeli dua buah penyaman udara. Hitung jumlah wang yang dapat dijimatkan. Jadi, wang yang dapat dijimatkan ini adalah jumlah diskaun bagi dua buah penyaman udara tersebut. Jadi, berapa banyak diskaun? Kita darabkan saja peratus tersebut, 20 per 100. Dan kita darab dengan harga asal iaitu 2150 dan kita terus darab 2 sebab dia nak perkhidmatan untuk dua buah penyaman udara okey jadi bagaimana kita nak buat ni okey eh jadi pertamanya cikgu nampak dekat sini ada kosong dengan kosong boleh potong tapi kamu ingat bahawa potong ini kalau nombor yang berbulat. Kalau ada titik perpuluhan, jangan potong. Okay? Dan kemudian, 10 di atas ni dengan bawah ni pun boleh potong juga. Jadi, bawah ni dah tak ada apa-apalah. Jadi, yang tinggal, kita darabkan saja 2 dengan 215 ni dan darab 2 saja. Jadi, kita buat RM215 darab 4. Ah, ha, darab 4 macam mana pula? Sebab cikgu darab dulu. Ni 2 darab 2 dulu. Okey? Nah, jadi untuk pendarapan saja kamu boleh lompat-lompat nak darap yang mana-mana suka dulu. Okey, jadi darap 2, darap 2 dapat 4, satu darap dengan 215. Jadi 5 darap 4 ialah 20 dan uh, 1 darap 4, 4 tambah 2 ialah 6 dan 2 darap 4 ialah 8. Jadi penjimatan kalau membeli masa ada diskaun itu Ialah sebanyak 860 untuk 2 buah penyaman udara. Okey, soalan tujuh. Invoice yang tidak lengkap di sebelah menunjukkan dua barang yang dibeli. Iaitu pertama, kamus kuantitinya 30, harga seunit adalah RM28, dan barang bilangan kedua adalah buku tulis Kuantitinya RM90 Harga sunyi adalah RM1.50 Soalan A Berapakah jumlah wang yang perlu dibayar Jika mendapat diskaun niaga sebanyak 10% Jadi untuk menjawab soalan tersebut Pertamanya kita kena cari jumlah dekat sini Dan kita tambahkan kedua-dua nilai hasil darab tersebut Okey, kita cari iaitu pertamanya Dua puluh lapan darab tiga puluh Okey, dua berapa ringgit tu tak payah tulis sen-sen lah Okey, kita ambil saja ni Kalau ada sen tu sebenarnya Tiga puluh sen atau apa kita letak lah Tapi disebabkan tak ada, kita darabkan saja nombor bulat Jadi lapan, I mean, darab kosong Kedua-dua kosong Dan pangkah di sini Dan kemudian kita darab tiga Lapan darab tiga, dua puluh empat Dan dua darab tiga, enam Tambah dua, ialah lapan jadi, RM ini kita tambahkan. Jadi, 048. Jadi, RM 840. Okey, RM 840, 0C. Dan kemudian, 90 darab 1.5. Okey, 1.5 pun macam itu juga. 1.5 darab 90. Okey, pendarapan nombor uh, perpuluhan tak perlu risau tentang titik. Biar saja titik mana-mana Walaupun sini titik kat sini Pendarah pun tak masalah Darab saja Seolah-olah tiada titik eh? Jadi kedua nombor ni darab kosong jadi kosong Dan jawapan bagi 5 darab 9 tulis di bawah Yang ni eh? 5 darab 9 Ialah 45 5 4 dan 1 rat 9 dan 9 tambah 4 ialah 13. Dan kosong tambahkan eh? 3 dan 1 tetapi disebabkan sini ada satu titik perbulan iaitu selepas titik ada satu nombor. Jadi kait satu titik perbulan jadi di sini. Jadi jumlahnya di sini ialah RM135. Dan kita tambahkan kedua-dua nilai ni, barangan ni kita dapat 579. Jadi RM975. Tapi tu belum jawapan lagi, belum jawapan A lagi. Jawapan A ialah kita cari 10% daripada nilai ini dan kemudian kita tolakkan. Sebab itu jumlah yang perlu dibayar kerana ada diskaun niaga sebanyak 10%. Jadi 10 per 100 darab 975. Okay, jadi untuk yang ini, um, kita potong dia kosong-kosong. Yang ini tinggal 975 bahagi 10 Bila bahagi 10 Dia akan jadi 975 juga Bila bahagi 10 Titik ni asalnya ada di belakang sini Pindahkan ke kiri Supaya nombor tu lebih mengecil Jadi dia akan jadi 9, okay, Jadi diskaun ni sebanyak RM97.50 jadi kalau diskaun ni RM67.50 Jadi jumlah perlu bayar ialah tolakkan saja RM975.00 tolak dengan RM97.50 Ditolak, kosong tolak kosong adalah kosong Kosong tolak lima tak boleh, pinjam satu Tinggal empat, yang ni jadi sepuluh Sepuluh tolak lima ialah lima Turunkan titik perpuluhan Empat tolak tujuh tak boleh Pinjam satu daripada tujuh tinggal enam Yang ni jadi empat belas 14 tolak 7 ialah 7. 6 tolak 9 pun tak boleh. Tinggal 8 di sini. 16 tolak 9 ialah 7. Jadi, di sini ialah 8. Jadi, pembayaran uh, yang perlu dibayar, nilai yang perlu dibayar ialah sebanyak RM877.50. Okey. Dan soalan B, okay untuk B, harga kos sebuah buku tulis ialah 80 sen. Uh, Berapakah keuntungan bagi semua buku tulis yang dijual, okay? Jadi uh, kos dia ialah 80 sen, dia jual dengan harga rm 50 sen. Jadi kamu uh, kamu boleh darab dulu ataupun tolak dulu. Ya uh, jadi, jadi cikgu nak akan buat tolak dulu Cikgu nak tahu keuntungan Satu buah buku Tolak RM 80 sen ialah kosong perpuluhan 80 okay, jadi, 15 tolak dengan 8 ialah 7 Jadi RM 70 sen sebuah buku Yang akan di uh, dapat keuntungan eh? Jadi kemudian dia jual dengan 90 Uh, buah okay, Jadi 90 darab 0.7 Jadi 0 darab 7 0.9 darab 7 63 okay, Jadi sini tak perlulah Sebab akan dapat kosong saja kan Jadi kemudian kita tengok sini Ada satu tuak perpuluhan Jadi kita letakkan satu tuak perpuluhan Yang ini letak ni bukan pasal sebaris Tapi sebab kita jadikan Satu titik perpuluhan jadi jawapan B ialah RM63 keuntungan bagi jualan 90 buah buku tulis. Okay, soalan 8, Adi mempunyai RM500. Dia dan kawannya masing-masing membeli satu set makanan di restoran. Setiap set makanan berharga RM17.50. Adi membayar jumlah harga makanan mereka termasuk cukai perkhidmatan sebanyak 6%. Hitung baki wang Adi. Okay, jadi, pertama kita tambahkan dulu iaitu RM17.50 darab dua. RM17.50 Darab 2 kerana adi dan kawannya Okey, Kawan ni seorang lah eh? Jadi kosong darab 2 Kosong 5 darab 2 10 Dan titik Dan 7 darab 2 14 Tambah 1 15 naik 1 Dan 1 darab 2 2 Dan tambah 1 lah 3 Jadi RM35 Harga makanan dan charge uh, cas perkhidmatan sebanyak 6% peratus. Jadi kita darabkan 6% peratus, 6 per 100 Darab 35 okay, Jadi kita darabkan dulu 35 dengan 6 35 darab 6 di 5 darab 6 ialah 30 3 darab 6 18 tambah 3 21 Jadi dan kemudian 210 ini kita bahagi dengan 100. Jadi 210 bahagi 100. Uh, 2 cepat perubahan dan sitik sini ada ke sini. Jadi pindahkan dua tempat. Okay. Jadi dia akan jadi RM2.10. Jadi dengan uh, makanan tadi RM35. RM35.00 tambah dengan uh, Suka khidmatan sebanyak RM2.10. Jadi, 2.10 kosong. Jadi, kosong 1, 7, Jadi, jumlah bil makanan dia adalah RM37.10. Okey? Dan tapi soalannya tanya baki. Banyak mana baki duit dia? Jadi, asalnya ada RM500 tadi. Jadi, RM500, RM500. Puluhan kosong, kosong Kita tolak dengan kos makanan Dan cukai tadi RM37.10 Dan tolakkan Jadi kosong Jadi tak boleh tolak Jadi pinjam uh, kosong ini Pinjam dari 1 daripada 5 Tinggal 4, ini jadi 10 Kosong ni pinjam 1 Tinggal 9, ini jadi 10 Kosong ni pinjam 1 Ini tinggal 9, ini jadi 10 Jadi 10 tolak 1 Ialah 9 Okay, Titik pemula di sini, 9 tolak 7 adalah 2, 9 tolak 3 adalah 6 dan 4 tolak apa-apa ada 4. Jadi, baki duitnya setelah membeli makanan dan belanja kawan dia adalah sebanyak RM462.90. Okay, soalan sembilan. Felix telah membeli tiga barang seperti bil yang ditunjukkan. Jadi soalan A, hitung jumlah harga yang perlu dibayar. Okay, jadi dia beli lima dakwat bercetak. dakwat pencetak. Dan sepuluh pen yang berharga RM7.1. Dan lapan buah buku yang berharga RM9. Jadi kita perlu tahu hasil pendarapan Jadi pertama kita buat 42 darab 5 Jadi 2 darab 5 ialah 10 Naik 1 4 darab 5 20 Tambah 1 21 Jadi sini jadi RM210 uh, Kemudian 10 darab 7 ni Senang saja kan 70 Pastikan sebaris Dan 8 darab 9 72 Jadi di sini RM72 Kita tambahkan semua uh, Kosong, uh, kosong dan dua Satu, tujuh, tujuh Ialah lima belas Satu Dan jadi sini tiga Jadi jumlah harganya Ialah RM352 Dan B Rebat RM10 diberikan untuk setiap jumlah pemberian pembelian RM100. Berapakah jumlah rebat yang akan diterimanya? Okey, jadi kamu kena tahu dia beri rebat untuk setiap 100. Ini kalau 100, dapat 10. Okey, jadi yang ini kita kena pecahkan dia kepada RM100, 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 RM100 dan RM52. Okey. Jadi, berapa rebat yang dapat? Yang daripada sini RM10, daripada sini RM10, yang daripada sini RM10. Adakah dia akan dapat dari sini? Tak. Tak cukup. Kalau tak cukup tak dapat. Jadi tambahkan saja. Jadi jumlahnya ialah RM30 rebat yang akan diterima dan uh, kemungkinan besar boleh tolak dekat situ je Alright okay, Soalan 10 Jadual menunjukkan penyata akaun simpanan Dina pada 1 bulan 9, 2021, dia masuk duit sebanyak RM200. Jadi, baki dalam akaun adalah sebanyak RM5000 dan tak ada faedah yang di, diberikan dan itu pada 12/9/2021 dan pada 12/9/2022 cukup setahun duit itu disimpan okey tiada wang masuk tapi disokir faedah dan berapakah baki yang di uh, dalam akaun okey dan kenyataan dia Kadar faedah yang diberikan oleh bank ke atas wang simpanannya ialah 2% peratus setahun. 2% peratus setahun. Hitung jumlah wang simpanan dina pada 1 bulan 9, 2022 setelah menerima faedah. Jadi, kita perlu tahu faedah yang akan dapati. Di, Okey, dia simpan 1 9, 2021 sebanyak dan jumlah duit dia adalah 5000. Jadi berdasarkan duit 5000 ni dia akan terima faedah sebanyak 2%. Peratus. Jadi 2% peratus, kita tulis sebagai 2% darab 5000. Nah kira ni kita potong 20 sini, 20 sini jadi 50 darab 2. Jadi dia akan terima sebanyak RM1%. Peratus. Jadi berapakah baki wang dalam ni? Dia bank ke masukkan duit 100 ni. Jadi baki ialah RM5000 1% peratus, iaitu duit yang asalnya dan ditambahkan faedah akan jadi duit uh, yang terkini iaitu pada 1 bulan 9 2020 menjadi 5100